persoalan dia. Okey, dia kata jika A dan P ialah sudut penggenap dan beza antara P dan dengan Q ialah 30 darjah, cari nilai P dan Q dengan keadaan P lebih besar daripada Q. Okey, dalam bahasa Inggeris, if P and Q are supplementary angles and the difference between P and Q is 30 degrees, find the values of P and Q such that P is larger than Q. Okey, jadi kalau supplementary angle atau sudut penggenap, jumlah dia tu mesti 180 darjah. Jadi kita kena kata P tambah Q sama dengan 180. Lepas tu dia beritahu tambahan bahawa beza antara P dengan Q ialah 30. Jadi kita kata P tolak Q sama dengan 30. Habis kenapa cikgu kata P tolak Q sama dengan 30? Sebab P lebih besar daripada Q. Okay, kalau Q tolak P dapat 30, maknanya Q lebih besar. Okay, jadi kita buat penghapusan elimination method. Contohnya kalau cikgu campurkan di sini, cikgu campurkan semua, bila campur Q tambah negatif Q akan jadi kosong. Jadi P tambah P ialah 2P, dan 180 tambah 30 ialah 210, dan jadi nilai P ialah 210 per 2, iaitu 105 darjah. Jadi kalau P tolak Q sama dengan 30, jadi P ialah 105 tolak Q sama dengan 30. Jadi Q cikgu pindah ke kanan, 105 tolak 30, jadi Q ialah 75 darjah. Okey, jadi P sama dengan 105, Q ialah 70. Okey, sambung dengan nombor 5. Jika P dan Q ialah sudut konjugat dan saiz sudut Q adalah 4 kali saiz sudut P, cari nilai P dan Q. Okey, dalam bahasa Inggeris, if P and Q are conjugate angles, okey? Jadi apa yang penting kalau tengok conjugate, P tambah Q mestilah 360 darjah. Okey, selepas itu kamu kena cari pula, dia kata saiz sudut Q ialah 4 kali saiz sudut P. Okey, jadi Q adalah 4 kali P. Q ialah 4 kali saiz sudut P. Jadi kita nak cari itu, jadi dalam kes ni cikgu akan gunakan penggantian lah. Cikgu gantikan yang ini dekat sini. Jadi P tambah Q 360 darjah, dapat 5P sama dengan 360. Jadi P ialah 360 bahagi 5. Iaitu 72. Jadi Q ialah 4 darab P, 72. Jadi 4 darab 72 ialah 288 darjah. Okey, yang paling penting fakta ni lah. Kalau conjugate, P tambah Q 360. Kalau penggenap ataupun complementary ataupun supplementary ialah 180. Dan kemudian kalau dia kata pelengkap ialah 90 darjah.